Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Usikum ibadallah wa iyaya taqwallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah li bi futuhil arifin. Allahumma aftah li futuhil arifin. Allahumma aftah li bi futuhil arifin. Alhamdulillah. Salatu wassalamu alal habibi al-aliyyi Sayyidina Muhammadin al-hadi ila siratil mustaqim. Astaghfirullah al-ghafurur rahim. Astaghfirullah al-ghafurur rahim. Astaghfirullah al-ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ilahi anta maqsudi wa ridaka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Alhamdulillah, apa kita bacakan dalam malam sebentar tadi adalah muqaddimah dalam majlis talqin dan bai'at di dalam Tariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya, yang saya berada di hadapan tuan-tuan sekalian, ibu-ibu sekalian, hanyalah wakil guru yang disebut dengan nama wakil talqin bagi membantu urusan Syekh Mursyid bagi menyampaikan dan mengajarkan bagaimana kita untuk berzikir dan memperbanyakkan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, terutamanya melalui dua zikir yang kita akan amalkan. Suatunya dinamakan zikir yang ditanamkan di lidah, dikatakan itu zikir jahar, kalimahnya la ilaha illallah, dan zikir itu ada suaranya, ada sebutannya, ada bilangannya, dan ada perbuatannya. Dan maka zikir ini dinamakan zikir tarikat qadiriyah, menggunakan kalimah la ilaha illallah. Yang keduanya nanti kita akan sama-sama belajar berzikir menggunakan ismuz zat, yakni dinamakan zikir khafi, yakni bermaksud zikir yang tersembunyi, yakni zikir yang ditanamkan di hati, zikir yang disebut, dijeritkan di dalam hati, yang tidak ada suara, tidak ada bunyi, dan sudah tidak ada bilangannya lagi, dan satu zikir yang amat mudah untuk diamalkan dan sebagai satu wasilah untuk kita berhubung dengan Allah SWT tanpa putus-putus lagi. Maka dua jenis zikir inilah kita akan sama pelajari dan kita amalkan. Moga-moga akan membawa kepada pendekatan kita kepada Allah dan menuju kepada keredaannya yang abadi. Hadirin yang dikasihi sekalian, firman Allah Subhanahu wa taala menyatakan, fa idza qadaytumus shalah fadhkurullah. Apabila telah selesai engkau akan salat, maka berzikir lagi kepada Allah SWT, yakni dalam bentuk perintah juga, namun tidaklah menjadi satu kesyariatan, cuma ini sebagai satu daya usaha kita mendekat diri kepada Allah SWT. Usahakan berzikir kepada Allah SWT. Begitu juga Allah, Nabi SAW telah menyatakan likulli syai'in siqalah,
Setiap sesuatu itu ada pencucinya. Wasiqalatul qulub zikrullah. Dan pencuci kepada hati itu adalah ingat kepada Allah. Zikir, sebut akan Allah. Ulang-ulang sebutan akan Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah zikirnya yang kita nak amalkan. Yang pertamanya kalimah la ilaha illallah. Ini dia amalkan oleh tariqah Qadiriyah. Zikir ismu zat kalimah Allah ini diamalkan oleh tariqah Naqsyabandiyah. Jadi daripada dua jenis zikir ini, daripada dua tariqah, maka tariqah ini dinamakan tariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah. Jadi kita mengamalkan dua jenis zikir. Satu zikir yang berbunyi bersuara, dijeritkan, dihentamkan dalam hati, dalam di lidah dan kepada dada kita. Dan satu lagi zikir itu ianya berbunyi, menjerit kita hanya di dalam hati, yang tidak ada suara lagi, bahkan tidak putus lagi kita dengan ingatan kepada Allah SWT. Maka yang pertamanya zikir kalimah la ilaha illallah. Begitu sahabat Nabi SAW telah dinyatakan kepada Nabi. Nabi menyatakan kepada para sahabat, jaddidu imanakum. Kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah? Bikathrati qawli la ilaha illallah. Yakni Nabi menyatakan kepada sahabat, perbaharuilah olehmu iman. Bagaimana kami nak membaharui iman wahai Rasulullah? Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan bikathrati qawli la ilaha illallah. Yakni dengan memperbanyakkan sebutan la ilaha illallah. Maka moga-moga terbaharulah dan makin kuat dan mantaplah iman seseorang itu. Maka demikian, daripada itu kita memahami dengan kalimah la ilaha illallah ini nak kita amalkan, sebaiknya itu adalah berdasarkan diijazahkan. Basicnya, asasnya adalah untuk kita dapat ijazah ataupun kita ini mendapat suatu keizinan langsung untuk mengamalkan yang disampaikan oleh seorang guru kepada seorang guru, sehinggalah kepada orang yang ingin mengamalkannya tidak terputus yang ianya menyampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang kita harapkan. Semoga zikir yang kita amal ini tidak membawa kepada penyelewengan dan kesesatan, tetapi kita di dalam penjagaan Allah SWT dan Rasulnya dan para mursyidnya dan juga mursyid yang sempat bersama dengan kita. Jadi hadirin dan kasih sekalian, yang pertamanya kalimah la ilaha illallah sebagaimana telah dilihat tadi. Kalimah la ilaha illallah ni melalui 3 ucapan. Untuk 3 kali yang pertama ucapan la ilaha illallah yang nantinya akan dicukupkan sehingga 165 kali setiap kali waktu solat, yang setiap 5 waktu sehari semalam akan menjadi 825 kali kalimah la ilaha illallah ini dizikirkan. Dia pada 3 kali yang pertama, setiap kali solat itu disebut dengan 3 ucapan. Yang pertamanya kalimah la ilaha illallah. Jadi perbuatannya bagaimana? Yang pertamanya, pejamkan mata. Antara adab-adab kita bagi mendapatkan khusyuk dan hilang rasa malu kita kepada perkara yang tak sepatutnya. Kadang-kadang kita berzikir malu, tetapi bila buat maksiat orang-orang tak malu. Ini dikatakan malu tidak kena pada tempatnya. Jadi pejamkan matamu supaya kamu dapat tumpukan kepada zikrullah. Dalam masa yang sama, rasa malu kepada manusia itu hilang, berganti kepada kesungguhan untuk mencapai zikir itu kepada Allah SWT. Pejamkan matamu, tundukkan wajahmu, dan perlahan-lahan ditarikkan kalimah la bermula daripada pusat melalui tengah dada sehingga terhenti ke ubun kepala dalam keadaan terdongak sedikit. Contohnya, tengok satu ucapan. Yang kedua, daripada ubun kepala dibawa ke bahu sebelah kanan, ditundukkan wajah ke bahu sebelah kanan. Ilaha. Yang ketiga, daripada bahu kanan ke bahu sebelah kiri, ke dada, tepat di jantung kita. Illallah, dengan ucapan yang dipukulkan, dikuatkan kepada dada sebelah kirimu. Contohnya saya buat sekaligus. La ilaha illallah, ditekankan. Seakan-akan terasa sebagai sesuatu yang nak melonjak keluar, tetapi ditekankan. Illallah.
3 kali yang pertama dia begitu, dirasakan. Baik, mungkin cukup itu dulu. Mari kita sama-sama buat. Saya akan lihat, perbetulkan bagaimana caranya, supaya kita seragam dalam mengamalkannya. Itu untuk 3 kali yang pertama. Nanti masuk kali yang keempat sehingga 165 kali, itu sudah bebas mengikut keserasian dan kesesuaian gerak badan kita, tapi dengan syarat kalimah illallah di sebelah kiri badan kita. Tempat henti kita di sebelah kiri, bermula daripada tengah badan kemudian ke kanan, hentinya adalah di sebelah kiri. Jadi kita tidak merewang kepala kita tu kiri kanan tanpa ada hentinya. Kita ada la ilaha illallah, walaupun dia tak bergerak mengikut yang 3 yang pertama tadi, tetapi dia sudah cukup diarahkan ke kiri sebagai tempat hentakan zikrullah itu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, itu pun sudah memadai, memenuhi syaratnya. Tak perlu kita nak ikut la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu boleh saja, tak ada masalah. Boleh kalau rasa ringan nak buat. Tapi kalau rasa berat, buat yang mudah tetapi penghujungnya itu di sebelah kiri. Disempurnakan sebelah kiri kalimah illallah, ditekan. Sebab dalam 3 kali yang pertama itu kita cuba memasukkan segala ingatan, segala tumpuan kita kepada zikir itu illallah. Betul, la ilaha illallah, la ilaha illallah, semua ni sebelah kiri. Ada kaitnya dengan jantung kita, dan perjalanan denyutan nyawa kita itu dengan zikrullah. Baik, kita cuba bermula daripada bawah. Pejamkan mata, mughammid ainaika, pejamkan kedua belah mata, tundukkan wajahmu. Perlahan sama kita ucapkan kalimah yang pertama. Ucapannya la, terdongak sikit kanan, ilaha illallah, dipukul lagi kuat. Baik, faham? Boleh? Cuba yang kedua. Tegakkan badan, pejamkan mata, tundukkan wajah. Tundukkan wajah, bermula dari bawah kita tarik. La ilaha illallah. Ditekan, mana wajah kita tu jangan dinaikkan cepat, ditundukkan lagi, seolah menekan satu benda yang seolah-olah menonjol nak keluar, tetapi kita terus tekan, dia masuk dalam jantung hati kita itu. Tekan gitu. Baik, boleh? Mari kita sama-sama mengamalkan. Mari kita sama-sama ucapkan doa tawajuhnya. Ilahi anta maksudi waridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Tundukkan wajah, mulakan. La ilaha illallah. Yang kedua, la ilaha illallah. Yang ketiga, la ilaha illallah. Ikut Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat, wa biha jami'al hajat, wa biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka a'la darajat, wa tudina biha aqsal ghayat, wa jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, wa man nakatha fa innama yanquthu ala nafsihi, wa man awfa bima 'ahada 'alaihi Allah fasayutihi ajran 'azima. Alhamdulillahirabbil alamin. Itu zikir jahar. Kalimah zikir jahar ini la ilaha illallah. Maksud jahar itu
menjelaskan, menyaringkan. Dan dalam satu maksud lagi dinamakan disemangatkan bunyinya. Sebab itulah bila kita, yang membezakan kita dengan jemaah yang lain dalam mengucapkan kalimah la ilaha illallah ini adalah sebutan yang kita lakukan itu dengan suatu praktik yang serius, yang tegas, dan yang penuh semangat. Walaupun ianya di tempat orang lain yang kita bukan jemaah kita berseorangan katakan. Jadi kita boleh amalkan itu dengan semangat, bukan suara yang dinyaringkan yang boleh menimbulkan fitnah. Tapi suara yang semangat itu, serendah-rendah suara yang semangat itu, contohnya ya, hanya dengan macam bunyi desiran angin saja. Itu pun sudah dikira jahar. Gitu ya. Namun sebab baiknya untuk kita merasakan lebih dekat dengan Allah, lebih merasakan curahan rasa kita kepada Allah SWT, sebagaimana kita tunjukkan tadi. Itu laksanakan ketika kita berada di jemaah kita lah. Kalau kita berada seorang-seorang, kita amalkan, takut mendatangkan fitnah. Saya lebih suka kita berjalan dalam keadaan menjagalah masyarakat kita, sebab tariqah ni banyak difitnah. Sedangkan inilah satu disiplin yang boleh membawa kita dekat kepada Allah melalui bimbingan seorang guru. Tariqah itu bukan maksudnya kesaktian, bukan maksudnya kekayaan, bukan maksudnya mukjizat luar biasa dan sebagainya, bukan. Tariqah itu maksudnya kita mengamalkan zikrullah melalui bimbingan seorang guru, mengamalkan zikir yang bukan kita bersorangan, tetapi dengan bimbingan seorang guru yang telah melalui perjalanannya. Dan guru itu pada tahap seorang yang mursyid, yang boleh menunjukkan jalan zikir yang kita amalkan itu, dia adalah lebih sempurna perjalanannya. Inilah yang kita sandarkan amalan kita, dan juga bimbingan daripada syekh mursyid tersebut. Dengan itu kita takkan sesat. Bahkan kita dipermudahkan perjalanan. Ada orang berjalan dengan zikrullah 20 tahun tidak merasai apa-apa, tetapi dengan adanya bimbingan seorang mursyid, maka perjalanan itu mudah. Perjalanan itu akan mencapai sasaran dan matlamatnya itu dalam bentuk perjalanan yang ringan dan juga dipermudahkan. Ini zikirnya. Kalimah la ilaha illallah diamalkan bagi ikhwan Tariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya di Jawa Barat sana, diamalkan sebanyak 165 kali setiap kali selepas solat. Inilah beberapa perjanjian kita. Namun kalau persoalannya, kalau tak dapat buat, bagaimana Pak Ustaz? Terserahlah dengan Allah SWT. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tidak diberatkan sesuatu pribadi itu kecuali apa yang terdaya dengannya. Namun pada segi maksud, seseorang yang telah menerima amanah, dia mesti melaksanakan amanahnya. Maka ini dua jalan yang kita lihat. Yang pertamanya, amanah mesti dijayakan, diusahakan. Dalam masa sama, kalau kamu rasa tidak berdaya setakat yang mampu untuk kamu laksanakan. Namun untuk 7 hari yang pertama, zikir ini mesti diamalkan terus menerus bagi mendapatkan keserasian, kepastian dan juga suatu rasa di dalam kita mengamalkan zikrullah ini. 7 hari yang pertama bermula daripada esok. Yang keduanya yang kita nak amalkan, kalimah la ilaha illallah ni setiap waktu solat 165 kali, jumlahnya satu hari 825 kali. Dan apabila kita tidak mampu, bagi kita yang masih baru ini, kita diberikan keringanan pada waktu itu buat 3 kali, ataupun tak buat tidak mengapa, tetapi pada hari itu disempurnakan 825 kali, ataupun boleh dibahagikan waktu siangnya 400 kali, waktu malamnya 425 kali, atau dibahagikan 3 dan sebagainya, tak ada masalah. Tetapi mengikut kaifiatnya. Bermula daripada kaifiatnya ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nanti jangan terus la ilaha illallah. Ada yang saya talkinkan, dia 7 hari dia amal terus la ilaha illallah. Duduk lepas assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, la ilaha illallah. Itu tuan. Maknanya kaifiat tidak kena, kaedahnya tidak kena. Dia punya bermula daripada Fatihahnya, kemudiannya ada istighfar, ada selawatnya, ada doa tawajuh, baru masuk kepada la ilaha illallah. Baru jalan-jalan tu terbuka. Satu dibuka, baru masuk ke tempat dia. Kan?
Jadi kalau kita terus saja la ilaha illallah tanpa membuka pintu-pintunya, ditakuti kita tidak sampai kepada kaedahnya yang betul, tidak sampai kepada matlamat yang kita sama-sama ceritakan. Baik, yang seterusnya zikir dinamakan zikir al-khafi. Zikir ini dia katakan apa? Zikir yang tersembunyi. Pasal tersembunyi yang tidak manusia tahu, tidak makhluk lain tahu melainkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ada satu hadis daripada Aisyah radhiyallahu anha, satu mafhum menyatakan Nabi SAW menceritakan kepada Aisyah bahawa ada sekolan itu dia didakwa di hadapan Allah SWT di hari pengadilan. Namun sesaat itu Allah SWT memasukkan dia ke dalam syurga. Sedangkan kitab amalannya itu diperkirakan oleh malaikat raqib dan atid adalah sebagai orang yang berat timbangan kejahatannya daripada kebaikan dia. Lalu bertanyalah kepada Allah Subhanahu taala kepada malaikat itu, mengapa si fulan ini dimasukkan ke dalam syurga-Mu ya Allah? Maka firman Allah SWT, sesungguhnya di saat dia berzikir engkau tidak sempat mencatatkannya. Kau tidak sempat mencatatkannya. Apa dia zikirnya itu? Inilah yang dikatakan zikir yang tersembunyi, zikir hati, zikir qalbi. Yang dikatakan zikir di dalam lubuk jantung hati kita ini. Yang tak ada siapa yang tahu pada saat ini kita sedang berzikir kepada Allah SWT. Pada orang tengah ramai kita sedang berzikir, orang tidak ada pun kita sedang berzikir. Di dalam tandas pun boleh dilaksanakan zikir ini. Dalam keadaan haid, nifas dan sebagainya, zikir ini boleh saja dilangsungkan tanpa memerlukan kepada wuduk dan juga ada adab yang lainnya. Zikir yang paling mudah. Ini yang dikatakan zikir khafi. Kalimahnya apa? Ismuzat, yakni kalimah Allah yang diulang-ulang sebutannya itu tanpa putus. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Yang ia itu digemakan, dibunyikan, diingatkan dalam hatimu. Bukan lagi di lidah, bukan lagi di kata-kata kita. Maka kalimah Allah itu disebut, dijeritkan dalam hati, dipanggilkan Allah dalam hatimu. Yang kita kadang-kadang tidak tahu nak menyatakan rasa kita kepada Allah SWT. Maka dengan zikir khafi ini kita memanggil Allah, menyebut Allah, mendekati Allah SWT itu dengan memperbanyakkan ingatan, sehingga dalam jantung hati kita ni tidak ada yang lain melainkan hanya Allah Subhanahu wa taala. Baik. Pejamkan mata tuan-tuan. Rapatkan dua bibir, ketipkan gigi. Ketipkan gigi, yang ada gigi lah, yang tak ada gigi wallahu alam tuan. Jadi zikir khafi ini kalimahnya Allah. Ini sebenarnya diambil daripada surah Al-A'raf ayat 13 hingga ayat 15. Yang ini Allah SWT satu masa berdialog dengan iblis. Firman Allah menyatakan summa la'atiyannahum, Allah SWT menyatakan fabima aghwaytani la'aq'udanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsaruhum syakirin. Yani Allah SWT berdialog dengan iblis dan dia menyatakan di depan Allah SWT, Tuhan, kau sia-siakan aku. Maknanya iblis itu merasakan dirinya dipersiakan oleh Allah SWT. Tadi dah. Okey. La aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Aku bersumpah akan aku selewengkan anak Adam itu daripada jalannya yang lurus. La aq'udanna lahum sirat. Aku bersumpah, maknanya dia menyatakan benar-benar niatnya, jelasnya dia punya keinginannya akan menyesatkan anak Adam daripada jalan yang lurus. Bagaimana caranya? Thumma la'atiyannahum min baini aydihim. Akan aku datangi anak Adam itu daripada depan dan belakangnya. Yang bermaksud akan aku sesatkan anak Adam daripada depan dan belakang. Wa an aymanihim, tak boleh depan dan belakang, akan aku datangkan belah kanannya, sesatkan belah kanannya. Wa an syama'ilihim, dan aku sesatkan belah kirinya kalau aku tak berjaya belah kanan. Wa la tajidu aktsaruhum syakirin, dan kau akan dapati Tuhan bahawa tak ramai yang bersyukur kepada Engkau. Tak ramai orang yang akan menjadi bersyukur. Kerana kalau ramai orang tak bersyukur, bermaksud tak ramai orang mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Maka demikian daripada panduan itu
kita mengamalkan daripada awal tadi kalimah la ilaha illallah itu tutup di hadapan dan di belakang, la, kemudian tutup di kanan, ilaha illallah, tutup di belah kirimu. Dan syaitan telah berjanji kalau dia masuk belah kiri, tak ramai nanti bersyukur kepada Allah SWT. Apa dia belah kiri kita itu? Jantung hati kita itu. Maka kalau situ dikuasainya, maka ramailah orang tidak ingat kepada Allah. Maka selepas kita membersihkan, kita menghentam hati kita semuanya, maka gunakan kalimah Allahu Allah, Allahu Allah ini untuk mengisi pembersihan yang telah dibuat tadi. Jangan sekadar kita membersihkan tetapi kita tidak mengisi. Sebagaimana rumah, kita telah bersihkan rumah, kemudian kita tinggalkan begitu saja, tidak ada perabotnya, tidak ada langsirnya, tidak ada itu ini sebagainya, rugilah kita. Maka dimasukkan kalimah Allah, Allahu Allah, Allah. Jadi kalimah Allah ismul zat ini sebagai pengisi kepada jiwa yang telah dibersihkan. Jiwa yang kita kosongkan setelah kita bersihkan, maka dia perlu diisi agar ianya penuh ingatan dan sebutannya kepada Allah SWT. Maka itulah dia punya konsep dia, ataupun dia punya cara jalan dia itu. Maka bagaimana kita nak mengamalkannya? Pejamkan mata tuan-tuan, rapatkan dua bibir, ketipkan gigi, tongkatkan lidah ke langit-langit, rasakan langit atas tu, ya. Kemudian tundukkan wajah ke dada sebelah kirimu, tempat kita hentamkan kalimah illallah tu. Pandang dengan mata basirah, mata hati kita. Pandang. Datangkan dua jari belah kanan kita, tangan kanan kita, dua jari datangkan, letakkan dua jari itu di bawah susu kiri. Maknanya kalau orang lelaki itu pertemuan di antara dada dengan perut itu, di situ ditekan gitu je. Orang ibu itu sama juga. Di sekitar itu, di bawah dua jari susu kiri itu, di situ dicarikan denyutan nadimu, yang itu dimaksudkan denyutan zikrullah. Khafi itu nak disimpan di situ. Khafi itu nak dibunyikan bersama denyutan jantungmu itu. Dan pada malam ini selepas kita ditanamkan di dalam hati kita, denyutan jantung, denyutan nadi dan nyawa kita itu adalah denyutan zikrullah. Setiap kali dia berdenyut, dia bersamaan dengan kiraan Allahu Allah. Itu bagian normal. Dia tak terperanjat, dia tak ada penyakit jantung sebagainya, dia normal. Allahu Allah. Seminitnya, dalam satu minit tu dia lebih kurang dalam 60 ke 67 kali. Tetapi kalau kita lajukan dia sehingga dia boleh menjadi beribu-ribu kali. Tapi kita dapat rasakan duk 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 duk, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Di sini. Ini dipanggil hati nurani kita. Hati nurani. Dua jari. Jadi letakkan, pejamkan matamu, pandang ke dada sebelah kiri hinggakan merapat dagu dengan dadamu. Dadu dengan dada, dagu kita dengan dada, rapatkan. Terus pejamkan matamu dan dibantu dengan tasbih ini, ikut rentaknya dalam mengucapkan ismul zat tersebut. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu. Teruskan dalam hatimu. Bibir sudah dikunci, gigi sudah dikatupkan, lidah sudah dihentikan gerakannya. Yang berbunyi, yang berdenyut hanyalah di dalam jantung hatimu. Sebutkan perlahan-lahan Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu. Terus dan perlahan-lahan dihilangkan tentang apa saja ingatan bisikan yang datang, sama ada tentang kerjamu, tentang rumahmu, anak pinakmu, hutang piutangmu, kesusahanmu, kegembiraanmu, lupakan. Dibuang jauh-jauh, dikosongkan daripada ingatan dan lubuk hatimu. Allahu Allah, dilajukan sebutan Allah dalam hatimu agar terus menerus masuk dalam hatimu. Allahu Allah, Allahu Allah. Tidak ada suara yang kedengaran, tidak ada bisikan yang mendatang, tidak ada ingatan yang mendatangi, melainkan hanya ingatan pada ismul zat Allahu Allah, Allahu Allah. Dilajukan sebutan sebanyak-banyak. Allahu Allah, Allahu Allah, Allah.
Allahu Allah. Dan perlahan-lahan didatangkan diri kita yang serba kelemahan, diri kita yang serba kealpaan, diri kita yang penuh dengan rasa tidak menentu kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam hati ini. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Tarik nafasmu, simpan dan buang, dan ambil semua nafasmu sama dengan denyutan ingatan kepada Allah. Allahu Allah, Allahu Allah. Dan didatangkan ingat dalam dirimu tentang Allah yang maha kuasa, Allah yang maha hebat, Allah yang maha bijaksana, Allah yang maha mengaturkan segala-galanya hidup dan mati kita. Sehingga Nabi SAW menyatakan, idza dzakartani syakartani wa idza nasaitani kafartani. Yang apabila kamu zikir berarti kamu syukur kepada Allah, dan apabila kamu lupa berarti kamu kufurkan akan Allah. Allahu Allah, Allahu. Jeritkan dalam hatimu, Allahu Allah, Allahu Allah. Datangi Allah yang menantimu. Allahu Allah, Allah. Jeritkan sekuat-kuat, sebanyak-banyaknya, sehingga tidak ada bisikan dan ingatan lain datang, sehingga terbebas kekosongan itu hanya dengan ingatan kepada Allah di dalamnya. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Dan datangkan ingat pada dirimu yang serba mengharap kepada Allah, yang serba lemah, yang serba kekurangan. Dirimu serba meminta kepada Allah Subhanahu wa taala yang tiada lain. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Allah tempat segala-galanya makhluk bergantung kepadanya. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu terus. Allahu Allah, Allah, Allahu Allah. Terus ke dalam hatimu sebanyak-banyaknya, dengan dosa kita yang bertimbun, dengan ibadah kita yang belum sampai kepada kepuasan dan kepuasan kita kepada Allah. Allahu Allah, Allah. Kita maha lemah dan kita maha bergantung dan berharap pada Allah, tiada Tuhan melainkan Dia. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allah, Allahu. Ikut Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ini dipanggil zikir khafi, dan pada saat ini kita berusaha menanamkan zikir itu ke dalam lubuk jiwa kita, yakni hati nurani kita. Yang tiada lain adalah untuk memastikan di antara zikir jahar la ilaha illallah yang telah kita hentikan, di balik itu masih ada zikir Allahu Allah yang terus bergema dan terus berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala, walaupun pada saat kita di dalam rehat, dalam saat kita ini berjalan dan sebagainya, hubungan itu terus menerus. Yang sebenarnya kita boleh rasai bila kita kembali meletakkan tawajuh kita kepada Allah, dan kita menyebut kembali, Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Allahu Allah, Allahu. Setiap kali nak mulakan zikir khafi, mulakan dengan doa tawajuh tersebut, supaya kita membuka pintunya dan masuk kepada zikir yang kita sedang usahakan itu. Itu antara adabnya. Jadi zikir khafi ini adalah suatu amalia yang ianya ini berselari ataupun bersamaan selepas kita mengamalkan kalimah la ilaha illallah. Dan sekurang mengamalkan zikir khafi ini, lebih kurang kita mengucapkan ucapan subhanallah, subhanallah. Kita sebut Allahu Allah. Sebentar itu pun sudah cukup untuk menerbitkan rasa ingat kepada Allah SWT. Dan dalam riadah yang untuk mempertingkatkan lagi zikir khafi itu kepada Allah SWT, selalunya para ulama dia mengamalkan setengah jam sebelum subuh atau 1 jam sebelum subuh mereka zikir khafi sehingga masuknya waktu subuh. Maka ini antara yang riadah yang hebat-hebat lah. Kita buatlah semampu mungkin, tetapi jangan ditinggalkan zikir khafi ini. Zikir khafi ini dah tak perlu tasbih lagi dah. Zikir khafi tak perlu tasbih lagi dah. Tapi kalimah la ilaha illallah perlu tasbih. Kalau tak perlu pun perlu dibilang, perlu dikira hingga cukup bilangannya 165 kali sekurang-kurangnya. Itu perjanjian kita pada malam ini, bayat kita pada malam ini. Begitulah Allah SWT menyatakan dalam surah Al-Fat,
innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah. Sungguhnya Allah menyatakan kehadirat Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang berjanji dengan engkau ya Muhammad bukan dengan engkau janjinya, mereka berjanji dengan Allah Subhanahu wa taala. Faman nakatha fa innama yanquthu ala nafsihi. Siapa yang tidak menunaikan janjinya, siapa yang dia itu pecah janjinya, maka dia sebenarnya menipu dirinya. Dia pecah, dia sebenarnya tidak jujur pada dirinya. Wa man awfa bima ahada alaihi Allah. Dan barang siapa yang benar jujur terhadap janji-janjinya, man awfa bima ahada alaihi Allah fasayutihi ajran azima, maka Allah datangkan kepadanya nanti ajran azima, ganjaran yang besar, balasan yang baik-baik, yang hebat-hebat oleh Allah Subhanahu wa taala yang akan berinya. Maka inilah talqin dan baiat dalam tariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah. Tentuan ditalkinkan dengan dua jenis zikir. Satu daripada tariqah Qadiriyah, kalimahnya la ilaha illallah. Dan yang keduanya tentuan ditalkinkan dengan tariqah Naqsyabandiyah yang zikirnya kalimah ismuzat Allahu Allah Allah. Itu bunyi dalam hati tuan-tuan. Nanti degupan itu dilajukan, diperlahankan, dijeritkan, bunyinya tetap bersambungan. Allahu Allah Allahu Allah. Kalau orang tanyakan saya, boleh tak buat, kita buat putus-putus Allah Allah Allah. Itu bukan zikir kita. Yang saya terima, yang saya ajarkan, yang saya bantu Syekh adalah mengajarkan satu ismuzat yang bersambungan bunyinya. Allahu Allah Allahu Allah. Dihidupkan hu yang di hujungnya itu. Dan kalau yang menyampaikan dengan cara satu-satu disebutkan Allah Allah, itu zikir daripada jemaah yang lainnya. Allahu alam, kita tak tahulah. Tapi kaifiat kita begitu. Dan apa yang terhasil adalah fadilatnya itu pun nanti terserah pada Allah SWT mengikut apa yang kita ajarkan atau yang kita amalkan. Jadi itu yang kita kongsikan bersama pada malam ini. Jadi tuan-tuan semua sudah saya talqin dan baiatkan. Tentu sudah saya ajarkan bagaimana la ilaha illallah. Tentu sudah saya ajarkan Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah dalam hati tuan-tuan. Maka saya telah talqinkan. Baiatnya ialah tentuanlah yang akan menyempurnakan amalan ini sebagaimana yang terkandung dalam kitab Uqudul Juman. Mungkin Tuan Haji ada photostat dia. Kitab tu saya nak bawa tapi saya ingat saya terlupa semua kata dia. Saya dah dalam kereta dah sampai ke nilai tu baru saya ingat. Tapi saya boleh hantarkanlah dalam masa 2-3 hari ni kepada tuan-tuan yang originalnya. Jadi mengikut buku Uqudul Juman itu ada diajarkan panduan-panduannya bermula daripada Bismillahirrahmanirrahim, Fatihahnya sehingga kepada penghujung zikir Allahu Allah. Siapa mengamalkan 7 hari tuan-tuan, moga-moga dapat dirasakan suatu keserasian dan ingin meneruskan lagi, teruskan. Sebab itu dalam tempoh beberapa hari ataupun mungkin sebulan lepas itu kita akan ajarkan wirid khataman. Dalam kitab itu ada 2 jenis. Satu zikir harian, yang satu lagi dipanggil wirid khataman. Wirid khataman itu adalah sekurang-kurangnya perlu diamalkan oleh seorang itu seminggu sekali apabila dia telah sempurna wirid ataupun zikir harian tu. Kemudiannya daripada wirid khataman tu tuan-tuan, setiap bulan kita perlu mengadakan manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu, yakni suatu majlis menceritakan riwayat hidup Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu, yakni Syekh yang kita jadikan sandaran dan kita punya rantaian silsilah tariqah ini. Yang di dalamnya itu majlis itu menceritakan tentang bagaimana kegigihan seorang wali Allah ini di dalam mengamalkan amaliyahnya dan juga agamanya, keilmuannya bagaimana dan bagaimana watak pribadinya yang ianya itu merupakan seorang daripada cicit Nabi sallallahu alaihi wasallam, cucu cicit Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka itu adalah satu kemestian yang perlu dijalankan kepada mana-mana tempat yang mengelolakan pusat manakiban dan khataman Tarekat Qadiriyah Naqsyabandiyah Pondok Pesantren Sualaya. Di dalam kita mewujudkan sebuah pusat begini, dia ada tanggungjawab.
Tanggungjawab itu kalau tidak dilaksanakan selepas beberapa waktu yang telah kita susun, maka dianggap masih belum sempurna perjalanan para ikhwan. Dan apabila kita sudah memberikan isyarat bahawa perlu dilaksanakan manakib, mungkin selepas 6 bulan, mungkin selepas setahun rasanya sudah bersedia untuk melaksanakan manakib, dan kita dah belajar pada tempat pusat manakiban yang lain, yang tuan-tuan kena pergi ke Nilai, tuan-tuan kena pergi Shah Alam ke, tuan-tuan boleh pergi ke Greenwood ke, tuan-tuan boleh pergi ke Kampung Nohada yang terdekat, tengok bagaimana mengamalkan manakib itu, majlisnya yang dibuat. Lepas tu akan dibawa ke sini. Di sini pula kita buat, tak perlu pergi tempat lain lagi dah. Permulaan tengok dulu 5 kali 6 kali, tengok bagaimana berlangsungnya majlis manakib tersebut. Yang ini adalah satu kesempurnaan dalam pengamalan Tariqah Qadilah Syabandiyah. 3 pengamalan ini, yang pertamanya zikir harian, yang keduanya wirid khataman, dan yang ketiga mendatangi dan menyempurnakan majlis manakib Syekh Abdul Qadir Jalani adalah sebagai satu baiat pada setiap ikhwan Tariqah Qadilah Syabandiyah. Mesti mengadakannya, walaupun yang ada ketika itu cuma 5 orang aja buat, tak perlu ramai pun tak apa. Kalau ramai, alhamdulillah. Kalau sampai 40 orang, moga-moga doa kita pada malam itu adalah doa seorang wali Allah yang moga-moga akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita usahakan sampai tahap setiap kali majlis manakib tu kita ada ikhwan sehingga 40 orang. Moga-moga doa kita itu akan dimustajabkan oleh Allah dengan izinnya. Ya. Jadi itu beberapa peringkat-peringkat awal ini dalam kita mengamalkan Tariqah Qadilah Syabandiyah. Yang terpentingnya sekarang ni adalah untuk mengamalkan 7 hari yang pertama. Ya, setelah kita berikan buku panduannya nanti, ikut tuan-tuan, maka moga-moga Allah memberikan bimbingan untuk terus berada dalam zikrullah melalui Tariqah Qadiriyah Syabandiyah. Jadi apa-apa saja permasalahan, persoalan boleh ditanya kepada saya supaya saya boleh menjawabnya, dan kesemua jawapan itu moga-moga adalah jawapan yang rasmi kepada Tariqah Qadiriyah Syabandiyah. Jadi tuan-tuan, satu saja sepesan sebagaimana firman Allah SWT, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Hendaklah kamu bertanya kepada ahlinya apabila kamu tidak tahu. Kamu tanya pada ahli az-zikr, ahli ilmu ataupun ahli orang yang yang beramal itu, berzikir itu. Sekiranya kamu tidak tahu, jangan bertanya. Saya bukan katakan menghalang, saya bukan katakan mengeksklusifkan tariqah itu, tidak. Tetapi pengajaran tariqah ini dia adalah satu bentuk pengajaran yang khusus dalam pengamalan, ya, dan tidak meninggalkan syariat pun, tidak meninggalkan syariat, bahkan lebih baik lagi. Contohnya seseorang itu kalau pakai baju biasa yang menutup aurat sudah kira boleh buat ibadat. Tetapi bila dia pakai jubah, dia pakai serban, dia perlu bertanya pada orang yang pakai serban. Betul? Boleh tak dia nak pakai serban, dia tanya pada orang yang pakai helmet motor. Kita belajar ilmu tariqah, tapi kita bertanya kepada orang yang cuma belajar daripada internet saja, tak boleh, ya. Kita tanya pada ahlinya. Kalau katakan apa yang berlaku dalam pengamalan dalam Tariqah Qadilah Syabandiyah, saya orangnya perlu ditanya. Mungkin Pak Ustaz ada, Pak Ustaz orangnya akan ditanya, dan beberapa lagi orang yang lama-lama, supaya sesuatu yang terjadi dalam pengamalan itu, ianya itu dapat jawapan yang benar, yang membantu untuk kita terus berada dalam zikrullah. Kita takuti kalau bertanya bukan pada ahlinya, terutama walaupun tanya pada ahli tarikat yang lain. Kita ini Tariqah Qadilah Syabandiyah, kita bertanya kepada Naqsyabandi yang lain, yang kita rasa ini Naqsyabandi kata tak cukup tu, kena buat 1000 kali, kira 1000 kali. Sedangkan saya beritahu jangan dikira, kalimah Allah jangan dikira. Maka metod kita begitu, jangan disamakan dengan yang lain. Apa yang ada dalam Al-Quran Juman ikut betul-betul, ya. Maka demikian tu akan menyelamatkan perjalanan hidup kita, insya-Allah. Jadi inilah sempat saya sampaikan, dan kesempitan masa yang ada ni nampaknya tak sempatlah nak menunjukkan.